Apa rawatan yang mungkin, rawatan awal yang mungkin mereka patut lakukan atau okay. ambil? Ya, yeah. pertama kali uh, mereka perlu mengenal pasti simptom-simptom stroke. Mm -hmm. Ya, yeah. uh, nombor satu dia panggil B fast. B itu balance. Apabila dia rasa jalan macam tak seimbang. Mm, -hmm. Tuhi ayang. Okey. Uh, lepas tu uh, face dia. Dia mm -hmm. punya muka macam sengat sebelah. Okey. Okey. Kemudian arm, anggota badan dia uh, lemah. Mm -hmm. Katakan tiba-tiba dia tak boleh nak angkat. Eh, okay. sama ada tangan biasanya sebelah dan kaki. Okey, kemudian speech. Ya, yeah. speech ni dia punya percakapan dia. Eh. Yeah. Lepas tu E yang tadi tu sebenarnya I eh. Yeah. mata dia dia tak nampak. Tiba-tiba penglihatan dia kabur. Okey. Dan T ni time. Time paling penting kerana kita tahu bahawa otak hanya memerlukan 5 hingga 10 minit mm. saja. Mm. Kalau diganggu maka efek dia mungkin kekal. Jadi apabila ada simptom ini, sangat penting untuk dapatkan rawatan segera. Mm -hmm. Katakan orang tu kena strok dan berlaku depan kita. Jadi yang pertama kita kena pastikan bahawa pesakit itu dalam keadaan selamat. Mm -hmm. Kita mahukan oksigen dan bekalan darah sampai ke otak. Jadi kita perlu baringkan dia. Okey, baringkan dia. Kadang-kadang mm -hmm. pesakit strok ni boleh dapat sawan ya. Mm. Jadi kalau dia sawan dan sebagainya pastikan pernafasan dia Uh, boleh eh berlaku secara sempurna longgarkan dia punya collar eh sebab kita tak nak peedaran tercekik uh, di situ ke otak eh terganggu dan uh, kalau kita dalam uh, rawatan di hospital ke apa biasa kita akan naikkan sikit dalam 30 darjah. Eh, mm. jadi ini akan mengurangkan tekanan otak kalau berlaku. katakan dia sawan iringkan dia mm -mm. takut dia tersedak kalau dia muntah. Hmm. okay dan terus dapatkan uh, hubungi lah sebab apabila berlaku strok akibat sumbatan dia punya masa dia sebenarnya dalam 2 hingga 4 jam saja okay. kalau kita buat intervention ataupun rawatan dengan segera, maka peredaran darah ke otak tu akan kembali pulih mm. dan peluang untuk pesakit pulih itu sangat tinggi mm -hmm. jadi contoh antara rawatan dia, yang pertama sekali di hospital, doktor perlu confirmkan dulu, pastikan bahawa ini adalah strok mm -hmm. Biasanya kita akan buat ujian imbasan, dia panggil CT scan. Mhm. Okey? Selepas itu kadang-kadang kita buat another more detail, dia panggil CT perfusion nak tengok bekalan darah ke otak bagaimana dan kadang-kadang kita boleh buat MRI uh -huh. untuk kes-kes tertentu. Dan apabila kita dapati bahawa ada stroke dan kalau dia ischemic ataupun hemorrhagic stroke dan ada rawatan yang selanjutnya sama ada melakukan pembedahan Uh, ataupun kita buat rawatan yang dipanggil minimally invasive endovascular. Mm -hmm. Endovascular ini maknanya doktor akan menggunakan satu teknologi memasukkan kateter ataupun mm -hmm. wayar daripada pembuluh darah di kaki mm -hmm. dan dia akan tolak wayar itu naik ke atas dan dia akan injek ubat, dye contrast dan dia akan lihat keseluruhan uh, pembuluh darah. Lah. Mm -hmm. Kalau kita lihat yang ini, 3D printing ni jadi bila kita inject dye di sinaran imbasan tu kita akan nampak, nampak. pembuluh darah di situ kita tahu bahawa di bagian mana salur darah tu tersumbat ataupun di mana salur darah tu bengkak katakan dia tersumbat mm -hmm. ada beberapa cara yang pertama mereka boleh masukkan wayar dari bawah dan dia tarik keluar benda tu macam pancing dia keluar dia panggil uh, thrombectomy. Dan okay. okay, apabila kita dapat keluarkan saja, maka edaran eh, darah ke otak itu akan Agak kembali. Mm -hmm. Yang ini sangat penting ya sebab kalau kita tunggu lama, uh, otak yang rosak itu tak dapat kembali pulih. Mm -hmm. Jadi sangat penting dapatkan rawatan dengan segera. segera. Yang kedua, apabila katakan dia dapati bahawa uh, salur darah tu sumbat. Ada juga uh, rawatan dia panggil thrombolysis mm -hmm. yang mana doktor pakar neurologi akan masukkan ubat dalam darah, cairkan supaya edaran darah tu laju lebih sedikit laju. eh okay. lebih laju. Okey, kadang kala selepas berlaku stroke, otak bengkak. Apabila mm -hmm. otak bengkak, tekanan otak akan meningkat dan kita tahu bahawa otak ini terletak dalam sistem tertutup. Mm -hmm. Jadi tekanan tu tak boleh nak keluar, dia akan tekan uh -huh. pusat otak mm. dan pusat jantung tertekan pesakit akan mati. Okay. Jadi kadang kala kita buat pembedahan yang mana kita terpaksa buka tempurung. Apabila kita buka tempurung, maka tekanan itu akan keluar. Dan kalau kita buka tempurung saja, hampir 25% tekanan itu akan kurang. Dan kalau kita keluarkan katakan darah berkurang dan sebagainya, dan dia boleh turun lagi sampai 70%. Hmm. Okay. Untuk strok berdarah pula, bergantung kepada jenis. Katakan hypertensive stroke, maknanya strok berdarah akibat tekanan darah tinggi yang tidak terkawal, dia pecah. Jadi, dia akan berlaku pendarahan darah beku dalam otak itu sendiri dan pendarahan ini akan menekan otak. Jadi kita perlu lakukan pembedahan yang mana kita buka tempurung dan kita kena keluarkan darah beku tu. Hmm. Jadi apabila kita keluarkan darah beku, maka tekanan itu dapat dikurangkan dan otak insya-Allah akan dapat kembali uh, edaran darah dia semula. Kadang-kadang pendarahan itu juga berlaku dalam sistem serambi otak. Yang ini maknanya dalam serambi otak kita ada sistem cecair otak dipanggil cerebro apa uh, spinal fluid. Hmm. Dan apabila berlaku pendarahan, maka laluan sistem cecair otak ini akan blok ataupun uh, tersumbat, maka baku satu keadaan dipanggil hydrocephalus. Iaitu sistem uh, uh, orang kata uh, CSF dalam otak ini akan bengkak dan meningkat lagi tekanan otak. Mm -hmm. Yang itu biasa kita akan buat pendarahan, dia panggil ventriculostomy. Kita akan buka lubang sedikit bagi tempurung kepala dan kita akan masukkan tube dan kita keluarkan air itu. Okey, tak perlu nak buka Betul. seluruh tempurung Betul. Betul. Okey, jadi uh -uh. kalau macam ni, uh, um, kalau kita perlu buka, apakah prosedur yang uh, selalunya doktor lakukan? Okey. So katakan uh, kita ambil contoh model ni, okey. Katakan kita ada aneurism eh uh, di bahagian yang ini kanan eh kalau kita lihat eh uh, besar di situ. Mm -hmm. Jadi katakan tempurung dia penuh di sini kita akan buka satu pembukaan di bahagian sini. Mhm. Mm okay? dan kita buka dan kita tahu bahawa di sini ada otak. Mm -hmm. eh, bukan pembuluh darah saja. Mm -hmm. Jadi otak ni sangat sensitif kita tak boleh potong oh, say, dia uh. ya. Jadi ada cara yang mana kita akan selak dia. Mm. Jadi selak dan kita turun dekat dasar tengkorak dan kita akan cari di mana aneurizm tu dan kita kena study semua pembuluh darah itu sebab ujian dipanggil DSA, digital subtraction angiography ini penting untuk kita tahu secara detail bagaimana struktur ni. Okey, katakan bila kita dah buka, kita nampak katakan aneurysm di situ. Mm -hmm. Jadi kita ada satu peralatan dipanggil clip. clip eh, okay. Kalau kita lihat di sini, clip ni dan uh, doktor akan menggunakan mikroskop mm -hmm. sebab kita tahu kita pembedahan ni di dalam lubang yang kecil mm -hmm. eh. Jadi kita akan bawa clip tu dan kita akan letak di leher aneurysm, tu dia macam belon kan mm -hmm. dan kita akan lepaskan jadi clip tu akan stay di situ okey okey jadi clip ni diperbuat daripada titanium, titanium. Mm -hmm. okey jadi dia kekal di situ apabila kita clip maka punca sumber pendarahan tu immediately secara terus kita dapat tutup mm -hmm. tetapi yang sangat penting adalah edaran darah di bahagian pembuluh darah utama itu harus kekal. Mm -hmm. Okey, jadi kita letak dia panggil clipping aneurysm. Yes. Dan ada juga mm. aa, yang kita panggil endovascular teknik. Contoh kalau aneurysm tu besar, yang ini, stenting, stand ya. aa, stand. Stand ini aa, dia panggil stenting eh. stent. Stent ni dia mula-mula dia macam tertutup mm -hmm. dan Nanti dia menggunakan teknik wire mm. Dan bila sampai sana dia akan lepaskan, kemudian akan membuka. Okay. So bila dia membuka, edaran eh, darah akan lalu di bahagian dalam mm -mm. dan aneurism yang belon tadi pelalahan akan kecut. I see. Ha, ini merupakan rawatan untuk stop daripada pendarahan tu. Okay. Yeah.